Baik, kita mulakan. Hari ini hadis nombor 51, buku 2, muka surat 218. Baik, siapa nak mulakan? Silakan. Boleh baca? Baca dengar tak? Dengar Kak Pam. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ani bin Mas'ud radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala innaha satakunu ba'di asaratun wa umur tunkirunaha qalu ya Rasulullah fama ta'muruna qala tu'adduna al-haqqa alladhi 'alaikum wa tas'aluna Allah alladhi lakum muttafaqun alaihi. Ya. Dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah SAW pernah bersabda, sesungguhnya sekalianku nanti terdapat orang yang mementingkan diri sendiri dan ada beberapa perkara iaitu syariat yang kalian ingkari. Para sahabat bertanya, wahai Rasulullah SAW, lalu apa yang engkau perintahkan kepada kami? Beliau menjawab, hendaklah kalian menunaikan hak yang wajib atas kalian dan memohon kepada Allah apa yang menjadi hak kalian. Muttafaqun alaih. Ya, baik ya. Semak dulu. Hadis. Ya, semak dulu. Ya, hadis ini ya, hadis yang dikatakan sebagai ramalan Nabi SAW akan berlaku. Ya, yaitu berlaku satu ketika nanti, kata Nabi, ada orang yang mementingkan diri sendiri. Dan ya, ada beberapa syariat diingkari. Jadi, hal ini sahabat pun bertanya, apa yang kau perintahkan kepada kami, ya Rasulullah? Jadi beliau menjawab, adalah kamu menunaikan hak yang wajib atas kamu sekalian. Dan kamu mohon kepada Allah apa yang menjadi hak kamu. Jadi dalam hal ini sudah berlaku. Ya, artinya sudah berlaku apa yang Rasulullah telah gambarkan ataupun ramalkan. Jadi di antara umat Nabi SAW ada yang mementingkan diri sendiri. Ya, dengan meninggalkan hak-hak syariat yang patut ditunaikan atau dilakukan. Ya. Kita lihat macam mana pecah amanah sana, pecah amanah sini. Ya. Mereka menggunakan dengan jalan agama. Jadi jalan agama itu mudah orang percaya. Tapi hakikatnya mereka telah tidak menunaikan amanah itu. Terkadang mereka menggunakan nama-nama sekolah tahfiz pun ada. Tapi hakikatnya mereka tidak menunaikan syariat atau tanggungjawab yang patut ditunaikan. Dan mereka mementingkan diri sendiri dengan kutipan-kutipan dana, sedangkan anak-anak tahfiz ramai yang tidak berkecukupan. Mereka gunakan nama atas anak-anak tahfiz ini. Dan begitu juga dengan cara nama-nama agama. Mereka juga telah tidak menunaikan amanah yang patut ditunaikannya. Hal ini berlaku. Jadi pada akhir zaman kita hendaklah menunaikan kewajipan kita. Dan kita mohon kepada Allah Ta'ala supaya kita dapat melakukan hak-hak yang patut Allah telah wajibkan kepada kita. Sebab itulah bukan senang nak memegang amanah ini. Rasul sendiri pun sudah terangkan lebih awal. Kita dengar pecah amanah
pada tabung haji, pada bagian zakat. Cuba bayangkan, semua itu urusan agama. Tapi di situ berlaku pecah amanah. Yang melakukan siapa? Orang Islam itu sendiri. Jadi hal-hal macam ni yang telah diramalkan oleh Nabi, berlaku hal ini. Kita teruskan dengan kata asing. Kejap ya. Buka mic yang baca tadi. Buka mic. Okey, teruskan. Buka mic aja. Okey. Kosa kata asing. Suara Dah buka. apa? Suara tak clear. Kosa kata asing kan. Asing memberi tak dengar. Tak dengar Tak tanya tadi tak tahu lah kenapa. Suara tak apa. Tak dengar. Tak dengar juga. Okey, cuba sekali lagi. Ada orang lain. Ya, betul. Hilang suara dia. Hilang timbul. Hilang timbul. Okey, yang lain pula cuba. Cuba yang lain buka mic. Yang orang lain. Tak clear. Hilang apa? Hilang timbul. Okay. Suara tu. Cuba yang lain buka mic. Yang nak baca, silakan. Saya cuba, Ustaz. Okey, cuba. Kosa kata asing. Tu'adun. Menunaikan. Maksudnya memberikan kepada yang berhak. Al-haqqul ladzi alaikum. Hak yang wajib atas kalian. Iaitu berupa ketundukan kepada para penguasa dan tidak memberontak kepada mereka. Kandungan hadis, sabar atas apa yang ditakdirkan Allah Subhanahu Wa Taala dan rida terhadap qada ketetapannya yang manis maupun yang pahit, juga yang baik maupun yang buruk. Diperintahkan agar mendengar dan taat meskipun orang yang memimpin kita berbuat zalim, sebab dia tetap harus diberikan haknya berupa ketaatan. Jadi seseorang tidak boleh keluar dan berlepas diri darinya, tetapi hendaklah dia berserah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam menerima perlakuan tidak menyenangkan dari penguasa itu, berusaha mencegah kejahatannya serta berupaya memperbaikinya. Ketaatan di sini selalu dikaitkan dengan kondisi selama para penguasa tersebut tidak menampakkan kekufuran yang nyata. Hadis di atas merupakan bukti kenabian Muhammad SAW, yakni beliau memberitahukan apa yang akan terjadi pada umatnya. Dibolehkan memberitahu ujian yang akan ditimpakan kepada orang yang berhak yang hendak diuji. Pemberitahuan ini agar jiwanya lebih kuat jika cubaan itu benar-benar datang, agar ia dapat diterima dengan penuh kesabaran dan agar dia dapat mengharapkan pahala darinya. Berpegang teguh kepada Al-Quran dan As-Sunnah dapat menyelamatkan diri sendiri dari fitnah, kerosakan dan perselisihan. Selain itu dapat menjadi cahaya yang mampu menampakkan kebenaran sebagai kebenaran dan kebatilan sebagai kebatilan kepada manusia. Perintah untuk menyatukan jamaah kaum muslimin sesungguhnya menghindari kerosakan lebih didahulukan daripada mendalami kemaslahatan, dan sesungguhnya menuntut hak perorangan dapat menimbulkan pertentangan, kerana dari situlah muncul perbezaan dan perpecahan. Dengan demikian jelaslah bahawa persatuan umat Islam adalah kemaslahatan terbesar dan tujuan termulia bagi umat ini. Baik
Jadi hal yang berkaitan dengan dia menunaikan amanah, ya, iaitu memberikan ya kepada yang berhak, dan ya penguasa-penguasa yang dilantik oleh rakyat, maka dia adalah pemegang amanah, bukan sekadar untuk dia duduk bersenang-lenang ya dengan pendapatan atau gaji yang lumayan. Ya, mereka mengabaikan ditanggungjawab ya sebagai pemimpin kepada rakyatnya. Jadi dalam hal yang berkaitan dengan ketaatan, yaitu ya rakyat itu wajib ya mentaati pemimpin selama pemimpin itu tidak memaksiati Allah Ta'ala dan tidak mengkufur, tidak berlaku kufur terhadap Allah Ta'ala. Ya, kalau kata-katanya ya sudah melambangkan kekufuran, maka tidak layak kita taat kepadanya. Contohnya, mereka seorang pemimpin mengatakan, ya Quran ini sudah ketinggalan zaman. Kita tak boleh ikut Quran. Quran ini zaman Muhammad, bukan zaman kita. Jadi kata-kata seorang pemimpin kalau macam ini adalah kata-kata yang kufur, ya, ataupun dia merendah-rendahkan ya Nabi SAW. Ya. Jadi hal ini ya adalah pemimpin yang tidak wajib ditaati. Ya. Yang paling sempurna pemimpin adalah Nabi dan Rasul. Mereka adalah sempurna sebab ya mereka ini ya maksum di sisi Allah Ta'ala. Maknanya dosanya telah mendapat keampunan, baik dosa yang terdahulu ataupun dosa yang kemudian. Ya, jadi selain daripada ya, Nabi dan Rasul, mereka adalah manusia biasa yang ada kelemahan sana dan sini. Ya, janganlah kerana kelemahan yang sedikit, kebaikannya banyak, kelemahan sedikit itu menjadi sebagai ya, senjata buat kita atau sebagai rakyat untuk kita menjatuhkan dia. Jadi hal ini ya sudah tentu ya sesuatu kesilapan kita sebagai rakyat. Sebab itu ya dipandang dalam segi zahir, ya dalam segi zahir seorang pemimpin itu ya dia tak berlaku kufur dan tidak memaksiati Allah Ta'ala, maka selagi itulah kita disuruh sami'na wa ata'na. Ya, kita suruh dengar dan kita taati. Cuba kita imbas kembali. Ya, selepas daripada Abu Bakar radhiyallahu anhu, ya, khalifah, ya, lepas daripada Abu Bakar, ya masing-masing pemimpin atau khalifah ini ada yang selamat, ya tidak selamat. Ya lepas daripada Abu Bakar, ya Umar mati dibunuh. Ya, lepas Umar Utsman pun mati dibunuh. Ya, lepas Utsman Ali pun mati dibunuh. Jadi ya yang ya selamat tidak dibunuh hanya Abu Bakar. Yang lain ya semuanya ya dibunuh oleh mereka yang ya tidak senang dengan pemimpin. Walaupun dia sebagai seorang khalifah, tapi ya ini ya rakyat yang berhati busuk. Dan mereka tidak berani berterang-terang membunuh. Mereka mencari jalan ketika ya pemimpin itu dalam keadaan ya lalai kepada Allah. Lalai kepada Allah ni maksudnya dia tengah khusyuk kepada Allah. Ya, kebanyakannya ketika tengah solat, tengah sujud, waktu itu ya dia datang bunuh. Jadi ya kita ya jangan sampai berbuat demikian. Ya. Jadi pegangan kita
Ya. Kita berpegang pada segi zahir. Pada zahirnya seorang pemimpin itu mengerjakan kewajipan-kewajipan sebagai seorang Islam. Yang kedua, kita sebagai pemimpin itu kita tak nampak dia melakukan kemaksiatan ataupun perkara-perkara yang memaksiati Allah atau perkara-perkara kufur. Jadi masa itulah kita, pada zahir itulah kita pegang, dan kita taati. Dan diterangkan bahawa dalam pegangan akidah ini, kepercayaan ini, yang paling teguh ialah kita berpegang kepada Al-Quran dan Sunnah. Bayangkanlah dia dalam suasana akhir zaman yang penuh dengan fitnah atau cobaan yang membawa kerosakan dan perselisihan. Nabi pun sudah meramalkan, mengatakan, kamu, barang siapa yang hidup di antara kamu akan melihat perselisihan yang begitu banyak. Memang apa yang diramalkan Nabi itu betul. Man ya'is minkum fasayara ikhtilafan katsira. Barang siapa yang hidup di antara kamu nanti, kamu akan melihat perselisihan yang begitu banyak. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin. Pada masa itu, wajib kamu ikut sunnahku dan sunnah khalifah-khalifahku yang terpimpin. Jadi artinya, selama kita akhir zaman kita berpegang kepada sunnah Nabi atau hadis Nabi yang sahih, dan kita berpegang kepada perjalanan sahabat-sahabat Rasul yang terpimpin, selama itulah kita masih di dalam kebenaran. Kalau tidak, kita akan hanyut dengan perselisihan yang begitu banyak. Dan hadis lain juga menerangkan bahawa kamu tidak akan sesat selama-lamanya selama kamu berpegang dengan kitabullah, mana Al-Quran, dan sunnah Nabi kamu. Artinya, orang yang berpegang kepada Al-Quran dan As-Sunnah, selama itu dia tidak akan sesat selama-lamanya. Yang sesat ni kerana mereka tak berpegang dengan Al-Quran Sunnah. Mereka lebih mengutamakan cakap Tuan Guru daripada cakap Rasul. Cakap Rasul tu ditepikan, cakap Tuan Guru tu diutamakan. Ini yang menjadikan banyak perselisihan dan kesesatan timbul. Baik, maka tamat hadis yang ke-51. Kita sambung hadis yang ke-52. Okey, silakan sambung lagi. Ada yang lain nak baca? Silakan. Kalau yang lain nak baca, buka mic . Kalau tak ada, sambung je lah Puan Zara. Okey. Wa an Abi Yahya. Wa an Abi Yahya Usaid bin Hudayr radhiyallahu anna rajulan min al-ansari qala ya Rasulullah ala tasta'miluni kama sta'malta fulanan faqala innakum satalqawna ba'di asharatan fasbiru hatta talqawni alal haud. Muttafaqun alaihi. Dari Abu Yahya Usaid bin Hudayr radhiyallahu anhu bahawa seseorang dari kaum Ansar bertanya, wahai Rasulullah, mahukah engkau mempekerjakan aku sebagaimana engkau telah mempekerjakan fulan? Lalu beliau bersabda, sesungguhnya sepeninggalanku nanti kalian akan menjumpai orang yang mementingkan diri sendiri. Maka bersabarlah kalian hingga
Kalian menjumpai di haud telaga syurga. Tafakun alaih. Ya. Baik. Di syurga nanti, ya, ada satu telaga namanya Haud. Ya. Itu disebut dalam hadis. Itu telaga Haud. Maknanya, ya, siapa yang minum telaga ini, air telaga ini, ya, dia tidak akan rasa haus. Ya, dia punya lazat dan sedapnya, ya, telaga yang air yang ada dalam telaga Haud ini. Sebab itu, ya, orang yang tidak memegang, ya, amanah, diberi amanah tapi dia tidak bertanggungjawab dengan amanah itu. Jadi, ya, orang-orang hendaklah bersabar, ya, kerana, ya, nanti kamu akan temui aku, ya, kamu akan temui aku di telaga Haud. Ya. Jadi orang yang sabar itu akan dapat bertemu dengan Nabi dan dapat minum di telaga Nabi, iaitu dia telaga Haud ini. Ya. Dalam saat manusia yang kehausan dapat minum, ya, air telaga ini, ya, maka, ya, hilanglah kehausan mereka. Ini yang dikatakan oleh Nabi. Jadi bersabarlah sehingga kamu temui aku. Terkadang, ya, kita terpimpin dengan kepimpinan yang, ya, zalim terhadap rakyat. Ya, kita tidak boleh berbuat apa, melainkan terpaksa menerima apa saja arahannya, apa saja hukumannya. Sebab itu bersabarlah, kata Nabi, sehingga kamu menemui aku nanti di telaga Haud. Ya, itulah keistimewaannya. Baik, ya. Sambung kata asing. Kosa kata asing. Kosa kata asing. Ala, maukah lafaz ini mengandungi makna penawaran? Ya. Tastakmilni, mempekerjakan aku, yakni engkau Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadikanku laki-laki Ansar sebagai pekerja atau pejabat. Al-Khawbu, Khawb, iaitu telaga Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhirat kelak. Ya. Kandungan hadis, tidak boleh meminta kekuasaan. Sungguh siapa saja yang memintanya maka tidak akan diberikan kepadanya keturunannya. Sabda Rasulullah SAW, sepeninggalanku nanti kalian akan menjumpai orang yang mementingkan diri sendiri, menafikan prasangka penanya bahawa beliau mengutamakan orang yang diberi tugas. Melalui perkataan itu pula Rasulullah SAW menjelaskan bahawa yang demikian tidak akan terjadi pada masa beliau. Lagi pula beliau tidak melakukan hal tersebut untuk kepentingan peribadi, tetapi untuk kemaslahatan kaum muslimin. Sungguh keutamaan terhadap bahagian duniawi oleh penguasa terjadi sepeninggalan beliau. Baik, ya, saya maaf semula. Jadi hal berkaitan dengan jawatan, ya, jawatan ini, ya, ada perlu kita minta, tapi yang sesuai dengan kelayakan kita. Contoh, Nabi Yusuf alaihissalam, ya, diberikan satu kedudukan atau jawatan penting dalam kerajaan Mesir masa itu. Tapi Nabi Yusuf, ya, dia tidak mau jawatan yang disyorkan oleh raja masa itu atau penguasa Mesir masa itu. Tapi dia memilih
jawatan yang sesuai dengan dia. Sebab itu dia mengambil jawatan sebagai, kalau sekarang ini sebagai Menteri Keuangan, kalau sekarang, atau Menteri Ekonomi. Jadi kerana dia tahu akan berlaku sesuatu yang merosakkan Mesir, kemarau 7 tahun yang boleh membinasakan Mesir. Jadi kalau tak ada orang yang amanah, sudah tentu habis Mesir. Jadi sebab itu Nabi Yusuf dia memilih jawatan itu yang sesuai dengan keamanahan dia, kejujuran dia. Sebab Menteri Kewangan kalau tak jujur, habis negara. Sebab itu pentingnya bagian ini. Sebab itu Nabi Yusuf dia pilih jawatan itu. Jadi boleh memilih jawatan yang sesuai dengan kemahiran kita. Tapi kalau jawatan itu bukan bidang kita, kita ambil, kita terima. Itu dikatakan oleh Nabi, man wushidal amru min ghairi ahdihi wantaziris sa'ah. Barang siapa yang melantik orang yang bukan ahlinya, tunggulah kebinasaannya. Diletak contohnya Menteri Kesihatan, sedangkan dia sendiri bidang kesihatan pun tak ada basic. Dijadikan menteri sahaja. Sebagai Menteri Kesihatan, habislah, rusak. Dia nak pula jawatan itu. Ini tunggulah kerosakan dia. Jadi sebab itu kata Nabi, kalau diletakkan jawatan yang bukan ahlinya, maka tunggulah kerosakan dia. Sebab itu boleh meminta jawatan, tapi jawatan yang kita boleh buat. Itu maksudnya. Walaupun jawatan itu kecil sekalipun, tapi kalau kita tidak boleh lakukan, dia pun rusak juga, habis juga. Sebab itu perlunya jawatan itu yang kita boleh buat, kita boleh lakukan. Jangan kita meminta kepada pemerintah jawatan yang kita sendiri sebenarnya tak ada kemampuan di situ. Rusaklah. Jadi dalam hal mementingkan diri, orang yang mementingkan diri, Nabi sendiri sudah meramalkan nanti kamu menjumpai orang yang akan mementingkan diri sendiri. Zaman Nabi tak ada, sebab Nabi tidak pentingkan diri sendiri. Harta yang Nabi tinggalkan. Nabi tak ada harta yang nak ditinggalkan. Walaupun dia seorang pemimpin agung, tapi tidak ada harta yang boleh Nabi tinggal, yang boleh ditinggalkan. Tapi pemimpin-pemimpin sekarang, bila habis jawatannya, mereka telah memiliki harta yang begitu banyak. Jadi harta itu daripada mana? Jadi persoalannya, harta itu adalah harta rakyat sebenarnya. Jadi hal itu yang berlaku selepas Nabi. Zaman Nabi, benda ini tidak berlaku. Jadi Nabi sudah ramalkan. Yang berlaku nanti ialah selepas daripada akan berlaku orang-orang yang mementingkan diri sendiri. Baik, itu sama lagi, hendaklah bersabar. Hendaklah bersabar dalam menghadapi kezaliman penguasa yang mengutamakan dunia dan tidak diperbolehkan keluar dari ketaatan kepadanya selama dia tidak berbuat kufur secara terang-terangan. Hadis ini teruskan. Hadis ini menerangkan kemuliaan bagi kaum Ansar kerana mereka termasuk orang-orang yang akan mendatangi telaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Tak apa. Nanti dulu ya. Jadi artinya, kalau seandainya ya, pemimpin itu atau penguasa itu dia berlaku zalim dan ya, dia mengutamakan dunia, maka ya, adakah kita wajib keluar ya, daripada mentaatinya? Kita tak wajib keluar mentaatinya selama tidak jelas dan tidak terang ya, dia melakukan kekufuran. Pada masa itu ya, kita tidak boleh ya, tinggalkan ketaatan itu. Kita masih boleh mentaati ya. Kalau seandainya jelas dia punya kekufurannya, kemaksiatannya, di situ baru kita tidak boleh sami'na wa ata'na. Kita dengar, kita taat, tak boleh lagi dah. Ya. Jadi jiwa atau hati kita tetap memberontak. Memberontak ni maknanya tak menyenangi. Dan diterangkan kenapa kaum Ansar dia akan dapat minum telaga haud Nabi. Ya, sebab ya, orang Ansar ni adalah orang yang menjadi penolong-penolong Nabi. Nabi sudah tak ada tempat di Mekah lagi dah. Orang-orang besar Mekah dah bermesyuarat nak membunuh Nabi ya, atau ya, nak memenjarakan Nabi, ataupun ya, mereka nak mengusir Nabi. Jadi Nabi dah tak ada tempat. Jadi Allah atur orang Ansar ni mau menerima Nabi dan rombongan Nabi ke Madinah. Jadi sebab itu kemuliaan orang-orang Ansar ni sampai tertulis dalam Al-Quran pun ada mengenai jiwa orang Ansar. Ya, orang Ansar punya mulia hatinya. Ya, kedatangan orang-orang Muhajirin yang bersama dengan Nabi ini, ya, mereka tidak anggap, ya, tidak sakit hati, tidak dengki pun. Ya, melainkan mereka sentiasa mencari jalan untuk menolong, membantu. Kalau tak ada rumah, ya, dibantu supaya mereka ada rumah, ada tempat tinggal. Macam itulah. Dan lain-lainnya. Kalau tidak, ya, dibantu oleh orang Ansar ini, Nabi pun tidak selamat di Madinah. Rombongan Nabi pun tidak selamat. Sebab Nabi dan rombongannya orang asing. Orang asing masuk dalam negeri orang. Ingat orang tempatan tu mau terima. Susah nak terima. Ya. Kita kebanjiran dengan bangsa-bangsa asing pun kita dah rimas. Jadi bayangkan, ya, kalau kita sendiri pun, kalau kita pergi tempat orang pun, kalau kita tidak ada kenalan, ingat orang sana boleh terima kita? Tak tentu boleh terima, belum tentu lagi boleh terima. Sebab itulah orang Ansar ini mendapat tempat. Ya, besok di akhirat dia akan dapat minum air haud ini, yang mana orang-orang dalam keadaan kehausan. Baik lagi. Dalam kitabnya Madarijus Salikin, Ibnu Qayyim al-Jauziyah rahimahullah mengutarakan, perhatikanlah rahsia takdir berikut ini. Ketika Allah yang Maha bijaksana lagi Maha mengetahui dan Maha suci menetapkan takdir manusia yang akan memonopoli kepentingan duniawi atas kaum Ansar, padahal mereka selalu mendahulukan dan mengutamakan orang lain, dan semua itu ditetapkan agar dia memberi balasan kepada mereka yang selalu mendahulukan saudara sesama Muslim atas dirinya sendiri di dunia ini. Maka kerana itu
Kelak mereka akan dibalas dengan kedudukan yang tinggi di syurga Aden, melebihi manusia lainnya. Pada saat itu akan tampak keutamaan dan kemuliaan sikap kaum Ansar tersebut. Sedangkan orang-orang yang menguasai keduniaan mereka kelak akan merasa iri. Demikianlah kurnia Allah yang dia berikan kepada siapa saja yang dikehendakinya. Dan sesungguhnya Allah mempunyai kurnia yang agung. Jika Allah melihat orang yang mengutamakanmu, padahal dia termasuk orang yang harus diutamakan, ketahuilah bahawa perbuatan itu merupakan kebaikan terhadapmu. Wallahu a'lam. Ya, ya dari dalam hal ini, ya ringkasannya bahawa ya, seseorang itu tidak boleh mementingkan diri sendiri saja. Kalau dia seorang pemimpin, maka dia mesti mengutamakan rakyatnya yang dipimpin. Terkadang kita memahamkan bahawa orang-orang yang bukan Islam yang ada dalam negara ini, kita katakan dia sebagai kafir harbi. Sebenarnya kafir harbi ini mana kafir yang memerangi. Dalam Islam ada dua istilah, harbi dan zimmi. Kafir harbi, kafir yang memerangi. Kafir zimmi, kafir yang ada perjanjian dengan pemimpin Islam. Dan dia taat setia dengan undang-undang yang ada dalam negara itu. Itu dikatakan kafir zimmi. Adakah orang-orang yang bukan Islam di negara kita ini, kita katakan dia zimmi ataupun harbi? Itu tak boleh. Kita tak boleh cop mereka zimmi atau harbi. Mereka adalah rakyat Malaysia. Mereka punya IC. Mereka juga diberi tanggungjawab membayar cukai. Mereka juga dikenakan denda ataupun hukuman sama setimpal dengan orang Islam juga. Kalau dia mencuri, kalau dia merompak, jadi kita jangan mengecop penduduk atau rakyat Malaysia ini sebagai yang bukan Islam sebagai harbi atau zimmi. Salah. Zimmi atau harbi itu adalah orang luar yang dia mendatang tanpa izin. Itu boleh dikatakan sebagai harbi ataupun zimmi. Kalau yang mendapat izin yang taat setia, itu namanya zimmi. Kalau yang datang nak memerangi orang Islam, itu namanya harbi. Jadi orang yang jadi kerakyatan Malaysia, jangan dicop tu, salah kita. Mereka kalau bersalah, mereka dihukum. Kita bersalah pun, kita kena hukum. Itu namanya rakyat. Jadi seorang pemimpin, dia perlu sama rata dalam menangani semua rakyatnya. Walaupun dia berbagai bangsa, berbagai agama, dia kena adil. Sebagai seorang pemimpin, dia kena adil. Jadi hal itu adalah kemaslahatan atau kepentingan sebagai seorang pemimpin, supaya tidak menimbulkan permusuhan, kedengkian yang akhirnya saling hidup dalam satu negara tapi saling berbenci-bencian, saling bermusuh-musuhan. Jadi masing-masing kaum akan takut dengan kaum lain. Padahal satu negara, tapi kita takut pada mereka, mereka takut pada kita, dah jadi musuh. Ini yang pentingnya seorang pemimpin.
nak meletakkan keadilan kepada rakyatnya. Itu yang dikehendaki. Bukan nak mementingkan diri sendiri. Kalau pentingkan diri sendiri, itulah jadi rakyatnya sentiasa bermusuhan. Pemimpin nak lepaskan diri sendiri. Itu salah. Baik, keterangan tambahan. Sambung lagi. Keterangan tambahan. Hmm. Di antara musibah yang menimpa manusia pada zaman ini adalah kebiasaan menyerahkan urusan peribadi kepada orang-orang yang mengabaikan dan menghalangi hak-haknya. Oleh kerana itu, sebahagian orang mempertanyakan perihal boleh tidaknya memberi upah atau komisen untuk orang-orang seperti itu, ataupun hukum memberi hadiah kepada mereka agar mau menyerahkan sebahagian haknya. Menanggapi pertanyaan ini, beberapa ulama membolehkannya seraya menjelaskan bahawa yang demikian itu tidak termasuk suap, kerana suap bertujuan untuk membatalkan hak bagi pemiliknya atau untuk memberikan hak kepada orang yang tidak berhak. Sedangkan ini tidak demikian. Baik, jadi dalam keadaan kebiasaan, iaitu contoh rumah-rumah mereka dirobohkan kerana pihak kerajaan mahu membangunkan tempat itu, dan tempat itu tempat yang terpenting untuk pihak kerajaan membangunkan apa sahaja yang dipikirkan baik di situ. Jadi maka kerajaan itu telah memberikan ganti rumah yang lain tapi tempat yang berbeza. Bukan maknanya terus dianiaya, tapi nasib mereka dibantu, ditolong dan diganti dengan rumah yang baru, yang lebih tersusun, yang lebih baik. Contoh, hal itu bukan dikira sebagai rasuah atau suap. Kerajaan suap bukan. Jadi kalau yang dikatakan salah dalam segi hukum, contohnya yang berlaku, mereka membuat rumah di tanah yang bukan milik dia, dan rata-rata buat rumah kat situ. Jadi bila satu ketika tanah itu nak dipergunakan, mereka tidak boleh sebenarnya langsung mereka tak dapat apa-apa mengikut undang-undang. Islam pun macam tu. Mereka sebenarnya tak dapat apa-apa imbuhan daripada kalau seandainya rumah itu dirobohkan. Samalah dengan orang menanam tanaman di kebun orang. Jadi bila tuan kebun tu nak membuat rumah, mungkin selama ini tuan kebun ni diamkan sajalah. Dia tanam itu, tanam ini, sebab dia pun belum perlu lagi nak buat apa-apa. Jadi dibiarkan je lah. Maka orang pun menanam lah di kebun kosong itu. Jadi hasil pun dah keluar dan sebagainya. Tapi setelah tuan kebun ini perlu, maka satu pokok pun mereka tidak boleh nak minta ganti rugi. Kalau seandainya dirobohkan atau diratakan tanah itu daripada pihak yang tuan punya tanah. Jadi orang yang meneroka itu sebenarnya tidak ada hak apa-apa, tak boleh minta ganti rugi pun. Itu undang-undang dia. Samalah dengan apa yang berlaku kadang. Kita dengar kadang kerajaan berlaku zalim, tapi bila didapati cerita sebenar dalamannya, memang tanah itu bukan tanah dia. Dia meneroka. Apalagi kalau tanah itu tanah bukan kerajaan, tapi tanah
syarikat, ya, contohnya, ataupun tanah perseorangan. Kalau seandainya dia rubuhkan dan dia halau, contohnya, mereka tidak boleh nak minta ganti rugi. Ya, sebab dia tahu yang diduduk itu bukan tanah dia, tanah orang. Macam itulah contohnya. Ya. Jadi seandainya memang, ya, tanah itu tanah yang diizinkan, ya itu lain. Ya. Maknanya kalau seandainya pihak kerajaan minta tanah itu, maka pihak kerajaan akan menggantikan tempat yang lain pula. Itu sesuai lah. Ya, itu betul. Jalan dia. Ya. Lagi, fatwa itu mengundang beberapa hal yang patut dikaji lebih jauh, iaitu memberikan harta atau hadiah kepada orang-orang yang menahan hak kita sama saja dengan membantu mereka dalam berbuat kezaliman. Bahkan menjadikan mereka semakin gencar menindas hak-hak orang lain. Itulah yang disebut dengan tolong-menolong dalam berbuat dosa dan permusuhan. Sebagaimana dalam surah Al-Maidah ayat 2. Rasulullah SAW menasihati kaum Ansar agar sentiasa bersabar ketika ada orang yang menghalangi hak dan memonopoli kepentingan duniawi mereka. Demikianlah yang seharusnya dilakukan seseorang terhadap orang yang menindas haknya. Juga kepada para pemimpin dan pihak berwajib yang memonopoli sebahagian urusan masyarakat. Sungguh Allah Subhanahu Wa Taala akan menunjukkan jalan keluar kepada siapa saja yang bertawakal kepadanya. Ketiga, hadiah dari karyawan untuk atasannya merupakan bentuk pengkhianatan amanah kerja, dan tidak sepatutnya seorang Muslim membantu orang lain dalam melakukan pengkhianatan. Ya, jadi dalam kesimpulan, ya, surah Al-Maidah ayat 2 itu, ya, yang berbunyi wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Jangan kamu, ya, bertolong-tolonganlah kamu dalam hal, ya, yang berbentuk kebajikan dan takwa. Jadi hal-hal yang berkaitan dengan bentuk kebajikan dan takwa, sama-samalah kita tolong-menolong atau bantu-membantu. Wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Dan jangan kamu bertolong-tolongan dengan hal yang berkaitan dosa dan juga permusuhan. Jadi kesimpulannya begitu. Ya, hal itu perkara-perkara yang membawa kepada kebajikan dan takwa, ya, kita boleh berbantu-bantuan. Tapi kalau hal yang berkaitan dengan, ya, menzalimi, hal dosa lah, ya, hal dosa, menzalimi, menindas, ya, memeras, pukul, ya, dan juga menjadikan bukan baik tapi menjadikan permusuhan, maka hal itu kita jangan masuk campur. Ya, kita tak mau bertolongan dalam segi itu, ya, dalam segi hal yang berkaitan dengan dosa dan permusuhan. Jadi sekadar itu kita berhenti, dan akan datang boleh kita masuk dalam hadis baru, iaitu hadis yang ke-23, insya-Allah. Jadi mudah-mudahan kita dapat